Okay, hai. Assalamualaikum. Selamat petang. Okay, so hari ni saya buat live dengan semua sebab saya nak berkongsi. Saya nak berkongsi tentang mas. Sebab kita rajin kan buat share tentang mas tapi tak share sepenuhnya lah tentang kelebihan-kelebihan mas ni. Okay, so hari ni sambil saya pakai mask untuk saya punya rutin penjagaan mingguan, jadi saya teruslah share dengan semua sampai saya boleh cuci mask saya. Okay, so hari ni saya terus dulu untuk pakai mask untuk 10 minit nanti kita share. Okay, so saya nak pakai botanical mask. Okay, botanical mask daripada Mary Kay dan saya guna jenis normal skin dan sensitive skin. So dia ada label dekat sini. So untuk penjagaan wajah yang sesuai, pastikan kita guna jenis skincare atau produk yang sesuai dengan kulit kita. Okay, so ni salah satu yang sesuai untuk saya dan saya pakai seminggu 2 atau 3 kali. Okay, seminggu 2 atau 3 kali. Bukan untuk harian, mask ni bukan untuk harian penjagaan, tetapi mingguan. Dan dia hanya pakai untuk 10 minit sahaja. Okay, 10 minit sahaja. Okay, so saya pakai dulu mask dan nanti saya akan sharekan dengan semua tentang kelebihan-kelebihan mask yang kenapa ramai orang, rata-rata dari kita kurang suka ataupun tak rajin untuk pakai mask. Okay, so saya pakai dulu nanti sementara dia kering ataupun dia cukup masa 10 minit. Kita boleh share. Okay, tapi hari ni saya nak pakai sebelah wajah supaya semua orang boleh tengok kenapa, apa yang dikatakan kusam, beza kusam. Okay, so saya pakai sebelah sini lah. Sebab dah lama rasanya tak share live dengan semua orang. Rasa macam macam tak cukup. Tak cukup komplit. So hari ni ada rezeki boleh share live ramai-ramai dalam ni. Okay. Okay, untuk kesan yang lebih baik ataupun kita panggil yang lebih optimal, dicadangkan sebelum nak pakai mask, cuci muka dulu. Okay, cuci muka dululah supaya kita dah bersihkan dulu permukaan atas yang boleh keluar dengan pencuci muka kan, lagi bersih, segar, tak kering. Kemudian kita pakai mask untuk deep cleanse ataupun kita panggil pembersihan yang lebih mendalam. Okay. Alright, saya pakai sebelah. Nanti lepas habis nanti saya pakai lagi sebelah lah. Korang janganlah pakai sebelah macam ni. Saya just nak tunjukkan apa yang dikatakan muka kusam supaya korang boleh nampak lah kusam. Sebelah sini akan kusam, sebelah sini akan nampak lebih segar bila pakai mask. Okay, kejap. Okay, so pemakaian mask hanya seminggu 2 atau 3 kali, 10 minit sahaja. Tak boleh setiap hari pakai mask. Dia hanya seminggu 2 kali. Okay, alright. So kita tunggu 10 minit untuk dia apa, betul-betul kering. Lepas tu dia punya berfungsi dengan baik lah. 10 minit. Jangan lebih sampai 1 hari pula. Okay, tak boleh pakai macam ni tidur malam. Dia kena hanya 10 minit dan cuci. Okay, sementara nak tunggu 10 minit, jom kita cerita sikit tentang mask. Okay, korang tahu tak kenapa mask ni berfungsi? Apa mask ni fungsi? Sebab kalau korang tak tahu, korang tak akan rajin nak pakai mask 10 minit, nak menunggu. Lepas tu, seminggu 2-3 kali nak kena pakai kan? So, korang tak akan rajin kalau korang tak tahu kenapa benefit dia. So, dia nak bantu
untuk buang kulit mati kita. Ha, buang kulit mati, lebihan minyak yang terjadi dekat muka kita ni. Lepas tu dia nak bantu, kita panggil perbaiki appearance of pores. Kita ada banyak pores kan yang terbuka, yang ada pores tersumbat. So dia boleh perbaiki dengan kita panggil bila pakai mask. Okey, dan selain tu dia juga bagi tinggalkan lembapan dekat skin kita. Ikutlah kepada jenis mask yang korang pakai tu. Sama ada dia terus mengeringkan ataupun dia still boleh bagi lembapan pada kulit. So ni adalah jenis-jenis mask lah yang kita kena tahu. Jadi untuk pastikan korang semua pakai mask yang sesuai ataupun kita panggil untuk pastikan korang pakai yang sesuai lah, yang bersesuaian. So korang kena tahu dulu apa concern pada skin. Ha, nombor satu, korang kena tahu dulu apa concern dengan skin. Sama ada banyaklah concern pada skin. Okay, kena tahu dulu satu concern pada skin. Apa yang korang nak selesaikan. Okay, nombor dua, korang kena tahu jenis kulit dulu. Okay, ada dua perkara yang kita kena kenal pasti sebelum kita pilih mask. Dia tak boleh sebarangan. Okay, jadi kita ada banyak benda yang kita kena concern kan. Okay, mungkin korang concern tentang jerawat. Jerawat atau inflammation, okay, ataupun keradangan. So, korang kena check lah mana satu yang sesuai untuk jerawat. Mungkin skin dia perlukan salicylic acid untuk removekan semua pori-pori yang tersumbat. Nak tahu macam mana pori tersumbat, bila korang pegang, dia ada ketulan-ketulan dekat bawah tu. Bila pegang je ada ketul-ketul bawah tu. So ni semua pori-pori yang tersumbat. Jadi dia perlukan sesuatu untuk unclog dia, untuk buang dia, untuk bukakan jalan untuk dia keluar. Okay, so korang kena tahulah apa concern pada skin. Baru pilih yang sesuai, mask yang sesuai. Sebab mask banyak sangat. Okay, so ataupun korang perlu clay atau cakul untuk buang minyak muka. Okay, so yang ni salah satu consider yang korang kena tahulah bila nak pakai mask. Alright, bila nak beli tu kena tahu benda-benda macam ni. Ataupun korang concernkan dengan pigmentation jeragat ataupun skin yang dah ada, kita panggil macam dah ada wrinkle kan, yang dah ada fine line. So korang kena tahulah apa yang korang nak untuk skin. Okay, so kalau kalau apa kita panggil mungkin pigmentation ataupun wrinkle ataupun fine line, mungkin boleh concern ataupun boleh ambil tahu tentang exfoliation, AHA, bahan-bahan yang ada dekat dalam mask. AHA pentinglah untuk bagi skin lebih nampak sekata. So ni semua perkara-perkara yang penting. Kemudian mungkin juga dry skin, muka yang terlalu dry, jadi dia perlukan asid hyaluronik untuk bagi lembapan balik, supaya water retaining kan, benda tu boleh bagi lembapan balik kat muka. Ataupun oily skin, semua tu kena consider. So semua muka tak sama. Orang A tak sama dengan B, walaupun kembar pun dia tak sama keadaan muka dia. Jadi kita setiap orang kena tahu dulu apa masalah skin yang kita nak solve. Dan apa yang sesuai untuk kita, baru kita boleh tahu. Ataupun kalau yang paling mudah, kalau korang tak nak ambil hal dengan nak fikir, korang boleh tanya beauty consultant. Okay, boleh tanya beauty consultant dan dia akan suggest mana yang sesuai. Sama ada botanical, ni kalau Mary Kay lah. Kalau bukan Mary Kay, korang boleh cari dekat Watson Guardian ataupun farmasi. So yang tu yang lebih selamat dan kita panggil tak perlu was-was. Okay, so dalam Mary Kay, dalam pemilihan jenis-jenis mask pun banyak. Sangat banyak kalau nak pilih mask. So mask ni banyak jenis. Sama ada dia daripada lumpur, mat, ataupun clay, ataupun cakul, ataupun cream gel. Banyak sangat, banyak jenis. Ataupun jenis enzim, peel off, sheet, overnight mask ataupun natural mask. Semua banyak, lebih daripada 10 kot.
Jadi semua setiap satu bahan ataupun jenis-jenis mask ni dia lain-lain fungsi dia. Sebab tu kita kena tahu dulu kita punya concern skin tu apa. Baru kita senang nak cari mask yang sesuai. Okay. So, okay, untuk mask yang saya pakai ni dia tak apa panggil macam tegang. Ha, dia tak tegang. Kalau bercakap pun dia still okay. Dia tak sama macam pink clay mask. Kalau pink clay mask pakai memang dia keras sebab dia clay kan. Ha, dia jadi tegang, kering. Okay, so dalam Mary Kay, okay, sebab itu yang saya belajar. Okay, dalam Mary Kay, Mary Kay ada 8 jenis mask. 8 jenis tau. Bukan satu, banyak sangat. Dan semua tu untuk nak bagi kesesuaian ikut jenis kulit muka masing-masing. Dia tak boleh sebarangan. Jadi perlu minta bantuan konsultan untuk tahu macam mana apa skin yang kita nak selesaikan. Alright, so apa masalah-masalah. Okay, so pendek cakap dekat dalam ni, mask dia ada dua lah atau tiga. Ha, dia ada tiga jenis. Sama ada kita jenis mask yang jenis scrub. Okay, mask yang jenis scrub. So macam ni, mask ni bila nak cuci kita boleh scrub. Sebab dia ada beads. Tapi beads dia sikit-sikit je lah. Ataupun kita boleh jenis yang water retaining atau hydration. Dia bagi lembapan dekat muka yang banyak. Ha, ataupun kita boleh jenis exfoliate lah. Exfoliate pun macam ni. Kita biar dalam 10 minit baru kita cuci. Ha, semua macam-macam jenis mask. Dan korang akan nampak lah macam mana pori korang masing-masing. So bila dia dah kering, dia akan nampak titik-titik-titik pori. So tak nampak sangat kan titik-titik pori tu. Nampak tak? So kenapa dia titik-titik-titik-titik pori ni? Sebab dia bernafas. Dia still keluarkan minyak, keluarkan peluh, lubang tu. Lubang tu dia bernafas. Jadi dia still ada lubang-lubang. So yang tu lah kita panggil comedogenic atau non-comedogenic. Alright, so saya perlu tunggu bagi dia kering 10 minit. Dan nanti kita boleh cuci dan boleh tengok result selepas pakai mask. Dan korang kena pakai mask sebab mask adalah salah satu kita panggil asas. Perkara asas dalam pemakaian, regimen pemakaian. So kalau perkara asas, kalau korang tak pakai memang tak dapat kesan lah yang baik untuk skin. Okay. So yang ni kena belajar sebab rutin harian kita yang tak biasa kita pakai, kita rasa bukan malas tapi kita tak tahu benefit tu. Okay, kalau kita dah tahu kita kena pakai. Macam mana malas pun dia akan pakai sebab dia tahu muka dia kusam. Jadi dia kena buang guna mask. Alright. So ni salah satu dia. Okay, kita pakai sebelah je. Nanti kita tengok dalam masa 10 minit. So masa tak lama dah, lagi sikit. Alright, so kita bercerita pula. Sementara lah nak tunggu kan. Kalau tak nak tunggu macam ni je, macam kosong sangat, betul tak? Okay, so kita nak tahu ada 10 sebab kenapa muka kita boleh kusam. Dan kalau kita pakai rajin pakai mask kerap, bukan kerap, seminggu 2 atau 3 kali, okay, rutin mingguan, kalau korang pakai konsisten rutin mingguan, korang boleh hilangkan masalah kusam. Okay, ada 10 sebab masalah kusam ni terjadi. Dan salah satu dia adalah disebabkan kulit mati. Sebab kita punya skin atas ni semua ni ada graveyard. Graveyard skin sendiri. Okay, so dia memang akan naik kulit mati. Selagi korang tak buang, dia memang akan makin kusam, makin kusam. Jadi kalau korang tengok muka orang yang cantik ya, berseri-seri semua, so dia tak ada kulit mati. Dia nampak segar. Dia nampak menyerlah lah, berseri-seri. Okay, so kulit mati memang terhasil setiap 28 hari. Dan kalau lagi berusia, dia akan makin lambat lah. Proses dia tu untuk ganti kulit baru dah semakin lambat. Jadi mungkin ambil masa 44 hari. Selagi kita tak pakai sesuatu untuk bantu dia cepat, maksud dia makin lambat dan mungkin tak berfungsi. Jadi muka akan terus kusam kelam macam tu. Okay, so ni adalah salah satu dia, dead skin cell yang kita kena buang untuk rutin mingguan. Okay, sebab tu muka kita kusam. Okay, so yang nombor dua, mungkin muka kita dehydrated.
Tahu tak dehydrated ni kenapa? Sebab kurang air. Kulit muka kurang air. Jadi macam mana kita nak tahu kulit muka kurang air? Kita boleh nampak dari segi mata. Mata pun kalau dah ada bawah ni hitam atau lekuk hitam ataupun berlekuk, maksud dia dia sangat kurang air. Ni salah satu petanda lah. Tapi kita panggil macam majoriti yang jadi macam tu sebab kurang air. Okay? So seterusnya adalah disebabkan diet. Diet, pemakanan kita yang tak sihat. Kita makan macam-macam kan, berminyak. Benda tu bukan je badan, tapi muka kita sekali pun sama. Dia akan mencuri kecerahan wajah tu. Ni salah satu dia. Okay, so kita kena banyakkan makanan yang berkhasiat lah. Dan kita tahu kalau kita makan banyak, banyak sangat, berlebih-lebihan, berminyak, tak kontrol. So jangan tanya kalau muka kita kusam. Sebab salah satu dia punca adalah diet kita. Okey, kemudian kita tak pakai mask ataupun terlebih mask yang terlebih rajin. Tu pun masalah juga. Okey, kalau yang terlebih rajin, dia dah kita panggil macam dah over. Dia dah buang protecting layer. Muka kita ni ada protecting layer tapi dia dah buang. Jadi dia punya lembapan yang protecting layer tu dah jaga pun terhilang. Dia dah diserap keluar. Jadi benda tu pun susah lah kan. Dah terlampau rajin pun masalah juga. Kalau yang tak pakai langsung, jadi dia punya kulit mati dia akan menebal. So memang tak boleh lari lah, memang kena pakai. Jadi kalau untuk hilangkan kulit kusam, Kena ada masker. Tak ada kompromi, tak ada diskaun. Bukan diskaun barang, tapi diskaun untuk diri. Kenapa tak boleh pakai? Kena pakai. Okay, kemudian lifestyle. So lifestyle ni biasalah. Kalau orang yang smoking, orang yang minum alkohol, memang muka dia sangat kusam. Ni salah satu. Kemudian dia tak pakai pelembap. Sebab kita kena tahu hydration adalah key point untuk skin kita cerah dan berseri. Tapi kalau tak ada hydration atau pelembapan, skin memang tak boleh nak glow dengan sendiri. Okay. So lembapan penting. Kena pakai pelembap. Okay. Dan nombor 7 adalah salah wrong skincare product. Kalau salah guna produk pun muka akan kusam sebab dia dah menghakis skin barrier dia sendiri. So macam tadi tu yang kita ada protecting layer tu, so dia sendiri yang terhakis. Jadi dia akan bagi muka kita pun kusam. Okay, so kena hati-hati. Kena tahu jenis kulit masing-masing supaya boleh pilih ataupun boleh pakai produk yang betul ikut jenis kulit. Kemudian tidur yang tak cukup. So bila muka letih, badan penat, jadi muka akan terus kusam. Dia tak akan nampak berseri lah. Okay, so kena jaga tidur yang kita panggil produktif. Tidur yang terbaik. Okay, so kena tanggalkan makeup. Kalau tak tanggalkan makeup, skin akan kusam. Okay, ramai wanita yang rajin makeup tapi tak rajin nak buang. Okay, so kena tahulah kenapa skin kusam. Salah satunya adalah tak buang makeup. Dan kena jauhi dari sunlight atau matahari kalau tak ada sunscreen. Ni penting. Tak semua orang pakai kan? So sunscreen penting kalau tak nak muka dia kusam. Okay, so saya dah kongsikan 10 sebab kenapa muka kita kusam. Jadi korang jadikan dia sebagai reference untuk korang tahu kenapa muka kusam. Kenapa muka kusam? Oh, sebab tidur tak cukup. Kenapa muka kusam? Oh, sebab tak ada pelembap. So, ada 10 sebab yang kita boleh notice atau tahu atau alert. Oh, sebab tu muka tak kusam. Muka kita kusam. So, kena pakai mask salah satu dia. Okay. So, saya dah bagi tahu dah satu daripada 6 macam mana nak bagi muka kita tak kusam. Salah satu dia adalah kena pakai exfoliate macam ni. Exfoliate seminggu 2 kali atau 3 kali. Lepas tu kena pakai skincare yang betul. Kena check balik skin jenis yang sesuai ke tak. Kemudian kena pakai SPF. Kena pakai pelembap. Tak boleh tinggal. Kena pakai
Kena cuci makeup dan korang boleh guna face mask. Bukan face mask yang tutup hidung tu, tapi face mask yang bagi hydration. So dia face mask ni dia jenis-jenis yang lain. So korang boleh tengok lah korang nak macam mana, bagi lembapan ke, bagi kecerahan ke. So boleh pakai untuk bekalkan lagi banyak lembapan dekat muka, dan muka akan lebih glow. So saya rasa 10 minit ataupun kurang sikit. So saya dah, dia dah agak kering. So saya rasa saya nak pergi cuci, dan nanti kita jumpa lagi lepas ni, okay? So itu sahaja, nanti kita jumpa lagi. Bye.